Kandungan PAS Negeri Perlis telah menganjurkan Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri PAS Perlis pada 18 Jun 2018 hari Isnin bersamaan 4 Syawal 1439 Hijrah. Majlis tersebut dilangsungkan di Komplek PAS Negeri Perlis, Jalan Kampung Pondok, Kangar Perlis. Majlis ini bermula seawal jam 8 malam dan berakhir sekitar 10.30 malam. Di antara kepimpinan-kepimpinan PAS yang turut hadir di majlis tersebut ialah Tuan Guru Haji Hashim Jassin, Mursyidul Am PAS, YB Muhammad Syukri Ramli, Suruhjaya PAS Perlis, YB Ustaz Muhammad Rizwan Hashim, Adun Gua Sanji, ahli-ahli badan perhubungan PAS Perlis dan tetamu jemputan istimewa iaitu Al-Fazil Ustaz Abdullah bin Husin, Suruhjaya PAS Negeri Johor. Acara dimulakan dengan jamuan kepada tetamu-tetamu yang hadir dan sekitar jam 9 malam, ceramah ringkas dimulakan dengan penceramah-penceramah yang terdiri daripada YB Muhammad Syukri Ramli, Al-Fazil Ustaz Abdullah bin Husin dan Tuan Guru Haji Hashim Jassin. Saya rasa program rumah terbuka Aidilfitri macam ni patut diadakan setiap tahun supaya kita boleh dapat berjumpa dan juga dapat berinteraksi dengan semua lapisan masyarakat lah. Di samping juga kita dapat mengeratkan silaturahim dengan ukhuwah fillah. Semuanya tuan-tuan, pada tahun ini kita bergabungkan organ-organ parti daripada dewan-dewan, dewan pemuda, dewan muslimat, dewan ulama dan juga dewan-dewan daripada seluruh Kangar, Arau dan juga Padang Besar dalam menjayakan program sambutan hari raya pada malam ini. Pada malam ini insya-Allah kita tengok kehadiran pada malam ini, kita jangkakan antara 2000 hingga 3000 orang yang bermula daripada pukul 8 tadi selepas maghrib dan sehingga sekarang pukul 10 lebih orang masih lagi berduduk-duduk mai dan juga insya-Allah makanan kita yang kita sediakan, kita jangka mencukupi bagi kehadiran yang ramai ini insya-Allah. Dan kita tengok sambutan di sebelah malam ini amat menggalakkan. Sebab apa? Orang tak bekerja dan juga walaupun puasa 6 yang belum habis lagi, kita buat pada hari keempat, walaupun puasa 6 masih belum habis, tapi kita tengok sambutan. Sambutan selepas daripada maghrib, sambutan amat-amatlah menggalakkan. Dan juga bagi pihak perhubungan PAS Negeri Perlis, kita merakam tanduan terima kasih khusus kepada hadirin hadirat yang hadir pada malam ini di dalam menjayakan program yang dianjurkan oleh badan perhubungan ini.